Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Kembali lagi kita di MGT Hub. Sebenarnya video ni video yang memang Zik tak paling tak sangka lah dengan benda-benda yang apa yang terjadi dengan Zik ni kan. Tapi sini semua ada hikmah lah, dan Zik terima semua hikmah dan ujian yang Allah nak bagi. Kalau korang tengok video ni, korang macam tahu lagi apa benda yang terjadi kepada Zik ataupun kepada kereta Zik. Inilah dia, iaitu kereta Zik accident. Jadi accident dia bukan accident yang kecil-kecil lah, bukan calar. Accident dia yang dilanggar lori, belah kiri, belah kanan, depan pun ada sikit hancur. Lepas tu belah belakang pun dia tak boleh tutup. Kalau korang boleh tengok, belah kiri ni paling teruk belah kiri lah. So belah kiri tayar pun dah sengit dekat belah belakang. Lepas tu belah depan tak berapa banyak. Alhamdulillah lah, lampu masih selamat, hood masih selamat. Cumanya bumper lah nak kena buat balik. Dan belah kanan sama jugalah, kena langgar sikit. Cumanya yang tu pun rasanya kiranya 4-4 pintu memang kena tukar lah. Jadi kat dalam airbag memang keluar, turun boleh cover. Okay, Zik nak ceritakan tentang kronologi lah, kronologi macam mana benda ni terjadi. Zik sebenarnya hari Jumaat 26 hari bulan, Zik nak pergi ke Project A, pergi ke Hydratech, ada shoot lah untuk shooting produk. Zik habis solat Jumaat, Zik pergi makan jap dekat nasi ayam. Lepas tu jalan tu memang Zik tak pernah lalu, dan memang Zik tak tahu dekat situ situasi dia macam mana. Jadi dekat situ ada, korang boleh tengok kat dashcam ni, ada simpang boleh masuk, dan ada satu tiang besar ni. Memang Zik tak nampak tiang ni, dan Zik sangkakan dekat situ kereta agak lengang. Sebabnya memang tak ada kereta dekat situ. So salah Zik juga, sebabnya Zik rasa situasi lengang dekat situ. Bila Zik masuk simpang, Zik ternampak lori laju. Bila Zik nampak lori laju, okay, Zik sebenarnya nak laju, Nak elak lah daripada lori tu. Lori tu dah break, dah break mengejut. Lepas tu dia pun dah sliding ke, daripada lane kanan sliding ke kiri, dan park hentam Zik. Lepas tu kereta Zik kena belah kanan tu, kena dengan kereta lain, iaitu Kia Picanto, tak silap Zik. Jadi kereta Zik tergerak pusing, dan juga lori tu pun terpusing. Lepas tu Zik pun kena divider lah dekat bahagian depan, sebab tu bumper belah kanan tu dia ada hancur. Masa Zik kena tu, memang badan Zik belah kiri ni dengan kaki ni sakit lah. Lepas tu pintu belah driver tak boleh buka, pintu belah passenger belakang tak boleh buka. Alhamdulillah pintu passenger sebelah kiri boleh buka. So lah Allah bagi apa ni, Zik satu peluang nyawa untuk Zik hidup lagi. Kalau Zik tak tahulah, kalau kereta tu apa ni terbalik ke kan, Zik tak tahu apa situasi Zik masa tu. Jadi apa ni, Zik keluar masa tu memang Zik merangkak keluar. Lepas tu Zik memang rasa sakit dekat belah kiri, memang sakit lah. Cumanya alhamdulillah tak ada apa-apa patah ke apa, tak ada. Zik ambil masa lah untuk recover. Tengok kereta memang blur, Zik tak tahu nak cakap apa kan. Tengok kereta, yelah, kereta baru siap 3 hari. Baru siap 3 hari, lepas tu tengok kereta accident macam tu, mana tak sedih kan. Tapi Zik tak menangis sampai macam tak keluar air mata lagi tau, sampai apa ni, buat report sampai towing, polis tangkap gambar semua, tak ada lagi. Tapi ni time ni lah Zik cerita video, tak tahu kenapa Zik asyik, sebab Zik keluar juga air mata. Jadi serta masa, kalau korang nak tahulah perjalanan dia bila korang accident, Zik ceritalah kepada korang perjalanan accident ni. Bila korang kena accident, kadang-kadang ada yang towing tiba-tiba datang benda semua. Jadi korang jangan blur, korang cakap je mungkin ada kawan ke benda semua. Cumanya Zik boleh dapat tahulah, sebabnya dia cakap dia akan terus hantar ke Perdua. Jadi Zik percaya, Zik ambil. Dan towing tu pun kenal Zik, alhamdulillah kenal Zik. Yang Zik ni adalah YouTuber. Jadi lepas tu Zik pergi ke IPD Kota Damansara untuk report. Dan time report tu polis dah cakap lah, sebenarnya itu adalah salah Zik lah. Zik tak ada yang cakap apa-apa, Zik pun mengaku salah. Sebabnya ialah Zik yang keluar simpang tu, patutnya memang Zik kena tengok depan betul-betul jalan yang depan tu. Sebab memang first time Zik lalu kat situ, Zik pun tak nampak dia punya apa tu, tiang tu memang terlalu besar. Bila Zik keluar tu baru Zik nampak kereta. Jadi Zik tak tahu lah berapa yang Zik kena bayar. So Zik dapat tahu pun Pro 2 pun
sekarang memang dia tak ada full cover insurance, kena 15%. So tengoklah macam mana, insyaAllah ada rezeki. Dia fikirkan balik benda macam ni. Korang cakap itulah tu, modify lagi kereta benda semua. Korang takkan faham. Orang yang yelah, accident kita tak tahu bila akan jadi. Bila kalau akan jadi tu, memang dia akan jadi. Ini dah kena kat Zik. Adakah orang cakap Zik dah kena accident macam ni, nak modify lagi ke? Okay, korang tak boleh halang pun hobi untuk orang modify kereta. Okay, dia ibarat macam kalau korang yang ada banyak Gundam tu, ada budak tiba-tiba pecahkan Gundam tu, adakah korang akan mulakan balik, akan kekalkan balik hobi tu Gundam? Mesti akan buat juga collection-collection Gundam tu. Tapi kalau macam Zik ni modify kereta tu, Zik memang masih akan ada minat sampai bila-bila. Cumanya Zik tak tahu bila Zik boleh recover untuk Zik nak modify balik semula. Lagi satu, memang sekarang ni banyak sangat sebenarnya video-video yang Zik nak tunjukkan kepada korang, projek-projek daripada bumper, proses bumper, proses lampu, custom lampu, macam-macam. Memang banyak sangat. Dalam list untuk video pending ni banyak sangat. Cumanya yang tu Zik akan post juga. Tetapi video ni akan keluar dululah. Jadi kalau mana-mana yang korang tengok selepas ni, video-video yang verify tu, itu adalah video-video yang Zik dah shoot dah sebelum ni. Sebab Zik kena keluarkan juga video tu. Kalau tak, nanti Zik rasa ada sebahagian sponsor rasa macam hampakan diorang lah. Jadi Zik kena teruskan pembaikan kereta ni. Zik tak tahu berapa lama untuk settle kereta Zik ni. Cumanya Zik berharap lah semua akan berjalan lancar, dan mintakan korang untuk doakanlah semoga pemudahkan urusan. Dan Zik tengoklah macam mana, adakah antara Zik ingin comeback balik dengan kereta ni, ataupun Zik cuba try apa ni, standardkan balik kereta dan tukar kereta lain lah, yang mana yang dah tak ada dah jiwa MG3 Hub tu. Zik tak tahu lagi. Sebabnya Zik pun tak boleh fikir lagi. Jadi bagilah Zik rehat dulu, fikirkan betul-betul, tenangkan diri. Sebabnya bagi Zik, kereta tu adalah ialah macam bini nombor dua lah, kesayangan Zik. Tapi bila dah benda jadi macam ni kan, harta tu sementara, nyawa tu lah yang paling penting. Harta tu korang boleh dapatkan balik, korang boleh buat balik, tak ada masalah. Nyawa tu lah yang paling penting. Jadi itu sajalah video untuk kali ini. Jadi itu saja guys daripada Zik. Semoga semoga korang kat sana, luar-luar sana, dimurahkan rezeki. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment dan share. Kita jumpa lagi untuk episod akan datang. Assalamualaikum dan ciao.